Subscribe itu gratis, geng. Percuma aja, geng. Tekan tombol subscribe-nya, geng. Mantap kali. Sup, bitch? What's up, bitch? What's up, bitch? What's up, bitch? What's up, bitch? Jangan tanya lah kenapa repair lagi. Nak bagi nampak kereta lawa je. Here, tak nampak air. Saya ada pecah satu. What's up, bitch? Awak masuk bitch. Pantai. Dia. Adakah mereka akan ditangkap? What's up, bitch?
Daniel Muhammad terpaksa 75 star. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Helikopter, helikopter. Parakopter, parakopter. Helikopter, helikopter. Ya syadu, ini syadu. Sup, bitch. Sup, bitch. Sup, bitch. Minyak lu. Yang patut follow sikit. Jadi Facebook ni, ini aku guna page ni. Yang page ni tak follow sebab apa. Kalau yang page biasa memang semua lah aku follow. Benda apa ni? Ni awak terkajang saya. Kenapa? Bagi daripada zone on. Orang cari lagi. Sup bitch. Dan balai jap. Pasal diorang kat balai semua. Sup bitch. Sup bitch. Ui, terbaru. Dia kena balik rumah lu, tukar baju lu. Oh, tu dia orang semua dah dengan ni ya. Dia kena keluar. Dia apa kena simpan wang kita lu. Apa oh, kita pergi ni wallahi. Ya yeah, gitu. Tuan, tuan, tuan. Ayuh tuan. Ya tuan, ya saya tuan. Ya tuan, betul tu tuan, betul tu. Ya baiklah, saya akan pergi. Bapak kau, lanjut aku.
Akbar. Aduh, aduh. Wah, domi ya. Bapak kau terpanjat bro. Bangang betul. Tahu tak? Ya tuan. Ah ni awak pergi mana ni? Saya kena langgar tu tiba ni. Hei. Saya gerak lu, saya gerak lu. Salah ha? Ha? Itu gimana? Ayah. Eh, dia kena tangkap. Dia kenapa ni? Ha? Awak dua ni kenapa ni? Pergi tu berjalan, pergi tu berjalan. Awak ingat ni jalan bapak awak. Lepas tu sini tak lalang tak ada orang kan. Tak boleh. Tak boleh. Lepas tu kita pergi menganjing depan diri. Cik, kena aje. Motor. Saya baru keluar rumah tuan. Apa ni tuan? Nombor plate yang kita cari ni. Ya betul. Betul betul nombor plate sama. Betul sama 21212. Okey, go. Keluar ramai pula. Bingai betul lah. Change up.